Saya memang tak ada website sebelum ni. Kita dapat belajar daripada A to Z macam mana nak kenalikan website. Banyak belajar tentang macam mana nak create logo yang menarik. Kami telah berbincang macam mana kami nak naikkan branding Jom Jahit, macam mana nak buat marketing melalui video. Selalu sebelum ni kita buat ads je kan, tak tahu macam mana kita nak branding kita punya design semua dan juga website. Part buat video dengan orang-orang yang memang menghasilkan video-video yang baik. I think today class we are doing the website branding and video and a brand facelift. I think it's very good. And thank you MTech. Terima kasih kepada semua yang banyak bantu saya pada hari ini. Team Sipu Branding memang sangat the best.